Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pemudahkanlah bagi kami dan janganlah Engkau persusahkan, dan sempurnakanlah bagi kami segala kebaikan, dan hanya kepadamu lah ya Allah kami memohon pertolongan. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Ya Allah, ya Tuhan kami, tambahilah bagi kami ilmu pengetahuan dan kurniakanlah kami kefahaman. Allahumma nawwir qulubana bitilawatil Qur'an. Ya Allah, ya Tuhan kami, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya bacaan Al-Quran. Dan janganlah hendaknya, ya Allah, Engkau jadikan Al-Quran itu sebagai hujah pendakwa untuk mendakwa kami di atas kecuaian kami, kezaliman kami, kelalaian kami terhadap Al-Quran di pada masyarakat nanti. Akan tetapi jadikanlah ia, ya Allah, sebagai hujah pembela bagi kami di hari penghisaban nanti, insyaAllah. Sidang pendengar dan penonton channel YouTube Tahsin Q yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bertemu lagi kita untuk sesi rakaman pembacaan kitab tafsir Al-Munir, At-Tafsirul Munir fil Aqidah Wasyariah wal Manhaj, yakni kitab tafsir Al-Munir berkenaan akidah, syariah dan manhaj, karangan oleh Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili, yang mana biodata ringkas tentang Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili telah kita kongsikan pada sesi perkongsian bacaan kitab tafsir ini pada sesi yang pertama sebelumnya, yang mana beliau merupakan salah seorang ulama kontemporari yang tersohor yang masih lagi berbakti untuk dakwah dan penyebaran ilmu Islam sehingga ke hari ini. Dan versi yang kita gunakan adalah versi bahasa Indonesia, disebabkan kesukaran saya untuk memperolehi versi PDF dalam bahasa Melayu. Dan perkongsian bacaan ini juga kita akan gunakan aplikasi Al-Quran terjemahan perkata dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu untuk sebagai alat bantu bagi menyokong proses pembacaan kitab tafsir Al-Munir ini. Dan pada masa yang sama untuk mengelakkan kesalahfahaman yang mungkin berlaku apabila kita membaca makna ayat-ayat Al-Quran dalam versi bahasa Indonesia yang mungkin sedikit sebanyak menyukarkan kefahaman kita. Okey, versi yang kita pakai ini adalah cetakan Jakarta oleh Gema Insani tahun 2013. Dan ini adalah untuk jilid pertama, yang mana jilid pertama ini merangkumi 2 juzuk, yakni juzuk 1 dan juzuk 2, yang mana keseluruhan tafsir Al-Munir ini mengandungi 15 jilid, di mana untuk setiap satu jilid merangkumi 2 juzuk. Dan untuk jilid pertama ini
Ianya merangkumi jilid 1 dan jilid 2. Untuk jilid pertama ini, ia merangkumi juz pertama dan juz kedua. Seterusnya, sejumlah pengetahuan penting yang berkaitan dengan Al-Quran. Sejumlah pengetahuan penting yang berkaitan dengan Al-Quran. Untuk makluman para penonton Tahsin Q channel sekalian, sebahagian daripada bab ini telah pun kita kongsikan sesi bacaannya dalam sesi pertama terdahulu. Untuk itu kita teruskan dengan bahagian kedua daripada bab sejumlah pengetahuan penting yang berkaitan dengan Al-Quran ini, insya-Allah, sebagai mukaddimah kepada kitab yang sedang kita talaah ini, insya-Allah. Okey, sejumlah pengetahuan penting yang berkaitan dengan Al-Quran. Sejumlah pengetahuan penting yang berkaitan dengan Al-Quran. Definisi Al-Quran, cara turunnya dan cara pengumpulannya. Untuk cara turunnya dan cara pengumpulannya telah pun kita kongsi dalam sesi bacaan yang pertama terdahulu. Untuk kali ini, fokus kita adalah pada definisi Al-Quran. Definisi Al-Quran. Al-Quran yang agung, yang sejalan dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada lagi di dunia ini wahyu ilahi selain ia, setelah lenyapnya atau bercampur aduknya kitab-kitab samawi terdahulu dengan ilmu-ilmu lain yang diciptakan manusia. Kitab Al-Quran ini merupakan petunjuk hidayah, konstitusi hukum, yakni perlembagaan hukum, sumber sistem aturan Tuhan bagi kehidupan, jalan untuk mengetahui halal dan haram, sumber hikmah, kebijaksanaan, kebenaran dan keadilan, sumber etika dan akhlak yang mesti diterapkan untuk meluruskan perjalanan manusia dan memperbaiki perilaku manusia. Allah Ta'ala berfirman, tiadalah kami alpakan, cuaikan sesuatu pun jua dalam Alkitab. Surah Al-An'am ayat 38. Allah Tabaraka wa Ta'ala juga berfirman, dan kami turunkan kepadamu Alkitab, yakni Al-Quran, untuk menjelaskan segala sesuatu dan petunjuk serta rahmat dan khabar gembira bagi orang-orang yang berserah diri. Surah An-Nahl ayat 89. Para ulama usul fiqh telah mendefinisikannya bukan kerana manusia tidak mengenalnya, melainkan untuk menentukan apa yang bacaannya terhitung sebagai ibadah, apa yang boleh dibaca dalam solat dan apa yang tidak boleh. Juga untuk menjelaskan hukum-hukum syariat ilahi yang berupa halal haram dan apa yang dapat dijadikan sebagai hujah dalam menyimpulkan hukum, serta apa yang membuat orang yang mengingkarinya menjadi kafir dan apa yang tidak membuat pengingkarnya menjadi kafir. Kerana itu, para ulama berkata tentang Al-Quran ini. Al-Quran adalah firman Allah yang mukjizatnya iaitu manusia dan jin tidak mampu untuk membuat rangkaian kata seperti surah terpendek darinya, yang diturunkan pada Nabi Muhammad SAW dalam bahasa Arab yang fasih, yang tertulis dalam mushaf, yang bacaannya terhitung sebagai ibadah, yang diriwayatkan secara mutawatir, yakni diriwayatkan oleh jumlah yang besar dari jumlah yang besar, yang biasanya tidak mungkin mereka bersekongkol, bersepakat untuk berdusta. Yang diriwayatkan secara mutawatir, yang dimulai dengan surah Al-Fatihah dan diakhiri dengan surah An-Nas. Berdasarkan definisi ini, terjemahan Al-Quran tidak mungkin boleh disebut Al-Quran, melainkan ia hanya tafsir. Sebagaimana qiraat yang syadz, itu yang tidak diriwayatkan secara mutawatir, melainkan secara ahad.
tidak dapat disebut sebagai Al-Quran. Seperti qiraat Ibnu Mas'ud tentang fa'i'atul illa fa'in fa'u fihinna fa'innallaha ghafurur rahim. Al-Baqarah ayat 226. Juga qiraatnya tentang nafkah anak. Wa 'alal warisi dzir rahimil muharrami mislu zalik. Al-Baqarah ayat 233. Yang hanya merupakan tambahan kepada ayat Al-Quran semata-mata. Serta qiraatnya, yakni cara bacaannya tentang kafarat sumpah orang yang tidak mampu. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'at. Al-Ma'idah ayat 89. Okay. Demikian sedikit definisi ringkas tentang Al-Quran. Kita teruskan dengan sejumlah pengetahuan penting tentang Al-Quran, yakni Al-Quran Makki dan Madani. Al-Quran Makki dan Madani. Walaupun Al-Quran memiliki dua corak yang membuatnya terbahagi menjadi dua macam, iaitu Makki, ini ayat-ayat yang diwahyukan, diturunkan ketika Nabi SAW berada di Makkah, dan juga Madani, yakni ayat-ayat yang diwahyukan dan diturunkan kepada baginda Nabi SAW ketika mana baginda Nabi berada di Madinah. Maka sehubungan dengan itu, surah-surah Al-Quran juga terbahagi pula menjadi surah Makkiyah dan surah Madaniyah. Yakni surah Makkiyah, surah yang diturunkan ketika Nabi berada di Makkah, dan surah Madaniyah, yakni surah-surah yang diturunkan tak kala mana Nabi SAW berada di Madinah. Makki adalah yang turun selama 13 tahun sebelum berlakunya hijrah Nabi SAW dari Makkah ke Madinah. Baik ketika mana ia turun di Makkah, di Taif atau di tempat lainnya. Misalnya surah Qaf, surah Hud dan surah Yusuf. Manakala Madani pula adalah ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan, diwahyukan ketika mana baginda Nabi SAW selama 10 tahun berada di Madinah setelah hijrah. Baik ayat itu turun di Madinah, di dalam perjalanan dan peperangan, ataupun di Makkah pada waktu beliau menaklukkannya, yakni Amul Fathi, tahun pembukaan kota Makkah, seperti surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Ringkasnya, ayat-ayat Madani bukan semata-mata ayat yang diwahyukan, diturunkan ketika mana Nabi berada di Madinah. Bahkan juga di tempat-tempat lain seperti ketika dalam perjalanan dan peperangan. Ataupun bahkan ayat yang diturunkan di Makkah tatkala mana berlaku Amul Fath, yakni penaklukan dan pembukaan kota Makkah, seperti mana terkandung dalam surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Kebanyakan syariat Makki berkenaan dengan pembaikan, pengislahan akidah dan akhlak, kecaman terhadap kesyirikan dan keberhalaan, penanaman akidah tauhid, pembersihan bekas-bekas kebodohan, kejahilan, seperti pembunuhan, zina dan penguburan anak perempuan hidup-hidup, penanaman etika dan akhlak Islam seperti keadilan, menepati janji, berbuat baik, bekerjasama dalam kebaikan dan ketakwaan, dan tidak bekerjasama dalam dosa dan permusuhan, serta melakukan kebajikan dan meninggalkan kemungkaran. Pemfungsian akal dan fikiran, pembenterasan fantasi taklid buta, pemerdekaan dan pembebasan manusia, dan penarikan pelajaran, pengambilan pengajaran dari kisah-kisah para nabi dalam menghadapi kaum-kaum mereka. Hal itu menuntut ayat-ayat Makki berbentuk ayat yang pendek-pendek, penuh dengan intimidasi, ancaman, teguran dan ancaman, membangkitkan rasa takut dan mengobarkan makna keagungan Tuhan.
Manakala syariat madani pada umumnya berisi tentang penetapan aturan-aturan dan hukum-hukum terperinci mengenai ibadah, transaksi umum, sivil, awam, dan hukuman serta prasyarat kehidupan baru dalam menegakkan bangunan masyarakat Islam di Madinah. Pengaturan urusan politik dan pemerintahan, pemantapan kaedah pemusyawaratan dan keadilan dalam memutuskan hukum, penataan hubungan antara kaum muslimin dengan penganut agama lain di dalam maupun di luar kota Madinah, baik pada waktu damai maupun pada waktu perang. Dengan mensyariatkan jihad kerana ada alasan-alasan yang memperkenankannya, seperti gangguan, agresi dan pengusiran. Kemudian, meletakkan aturan-aturan perjanjian guna menstabilkan keamanan dan memantapkan tiang-tiang perdamaian. Hal itu menuntut ayat-ayat Madaniyah berbentuk ayat yang panjang dan tenang, memiliki dimensi-dimensi dan tujuan-tujuan yang abadi dan tidak bersifat sementara, tidak bersifat contemporary dan tidak bersifat temporary, yang dituntut oleh faktor-faktor kestabilan dan ketenangan demi membangun negara di atas fondasi, yakni asas dan tiang yang paling kuat dan kukuh. Topik seterusnya dalam bab sejumlah pengetahuan penting tentang Al-Quran. Topik seterusnya tentang sejumlah pengetahuan penting berkenaan Al-Quran. Faedah mengetahui asbabun nuzul. Faedah mengetahui asbabun nuzul. Asbabun nuzul adalah sebab-sebab penurunan sesuatu ayat Al-Quran kepada baginda Nabi SAW. Asbabun nuzul adalah sebab-sebab diturunkan Al-Quran, ayat Al-Quran itu kepada baginda Nabi SAW. Mengetahui sebab-sebab turunnya ayat sesuai dengan peristiwa dan momentum mengandungi banyak faedah dan kepentingan yang sangat besar dalam menafsirkan Al-Quran dan memahaminya secara benar. Kerana asbabun nuzul mengandungi indikasi-indikasi atau petunjuk-petunjuk yang menjelaskan tujuan hukum, menerangkan sebab pensyariatan, yakni sebab penetapan syariat, menyingkap rahsia-rahsia di baliknya, serta membantu memahami Al-Quran secara tepat dan komprehensif. Meskipun yang menjadi sebab utama adalah keumuman kata dan bukan kekhususan sebab. Di dunia perundangan zaman sekarang ini, kita melihat apa yang disebut dengan memorandum penjelas undang-undang, yang mana di dalamnya dijelaskan sebab-sebab dan tujuan-tujuan penerbitan undang-undang tersebut. Hal itu diperkuatkan lagi dengan fakta bahawa setiap aturan tetap berada dalam level teori dan tidak memuaskan banyak manusia selama mana ia tidak sejalan dengan tuntutan-tuntutan realiti ataupun terkait dengan kehidupan yang praktis. Semua itu menunjukkan bahawa syariat Al-Quran tidaklah terawang-awang di atas peringkat peristiwa semata-mata, atau dengan kata lain, ia bukanlah syariat yang idealis, yang bersifat utopis ataupun idealis, yang mungkin bagus pada ideanya tetapi tidak mampu untuk direalisasikan sebaik mungkin. Syariat Al-Quran adalah relevan, yakni tetap sesuai bagi setiap zaman, interaktif dengan realiti kehidupan. Ia mendiagnosis ubat yang efektif, yang berkesan bagi setiap penyakit kronis masyarakat, serta sesuatu yang tidak normal dan penyimpangan individu. Alhamdulillah, kita telah selesai sesi bacaan
kedua bagi kitab tafsir Al-Munir ini, yakni dalam bab sejumlah pengetahuan penting tentang Al-Quran. InsyaAllah pada sesi berikutnya akan kita teruskan lagi dengan bab sejumlah pengetahuan penting tentang Al-Quran, dan kita akan teruskan dengan yang pertama dan yang terakhir turun dari Al-Quran. InsyaAllah kita akan teruskan pada sesi yang seterusnya, iaitu bab daripada sejumlah pengetahuan penting berkenaan Al-Quran, bahagian iaitu yang pertama dan yang terakhir turun daripada Al-Quran, insyaAllah. Sebesar-besar penghargaan dan terima kasih atas kesediaan dan kesudian saudara-saudari, ibu bapa, adik kakak, sahabat, pendengar dan penonton channel YouTube Tahsin Q ini. Saya amat-amat menghargai masa dan tumpuan yang tuan-tuan berikan. Semoga sesi perkongsian rakaman bacaan ini akan menghasilkan manfaat yang besar untuk kehidupan kita dalam dunia yang fana ini, yang sementara ini, yang mana dengannya dapat kita tingkatkan, kita perelokkan, kita perbaikkan lagi tahap keimanan kita, akidah kita, juga amal ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hasil daripada didikan daripada kitab tafsir ini, insyaAllah. Dan semoga ia juga menjadi usaha kecil kita dalam memartabatkan agama Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan kita dan kehidupan masyarakat kita, dan sekaligus semoga ia menjadi bekal pahala kita untuk hari penghisapan nanti, untuk kehidupan akhirat kita yang kekal abadi, insyaAllah. Semoga Allah dengan limpah kurnia dan kasih sayangnya akan berkenan untuk menggolongkan kita di dalam golongan hamba-hambanya yang beriman dengan iman yang sempurna dan beramal soleh menurut cara baginda Nabi SAW. Seterusnya berkenan untuk menempatkan kita di sebaik-baik tempat kembali, sebaik-baik tempat penginapan, tempat tinggal, yakni Jannatul Firdaus, insyaAllah. Saya sudahi sesi perkongsian bacaan kitab Tafsirul Munir fil Aqidah was Syariah wal Manhaj ini. Untuk sesi kali ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga kita berjumpa lagi, jika diizinkan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk sesi yang ketiga berikutnya. Sama-sama kita ambil manfaat daripada sesi yang kita adakan dan kita kongsikan di channel YouTube Tahsin Q, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.